Selamat sejahtera dan salam saat istiwa. Orang ramai khususnya penduduk di Bintulu, Sebau dan Tatau dijemput hadir ke program pemimpin bersama rakyat di Padang Dewan Suara Bintulu pada had nanti yang akan dihadiri oleh pemimpin nombor satu negara, Datuk Seri Najib Tun Razak dan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Denan Satem. Memaklumkan perkara tersebut, Residen Bahagian Bintulu, Muhammad Yaakob Karim berkata, pihaknya menganggarkan penyertaan sekitar 10 hingga 11 ribu tetamu pada majlis yang dijadual bermula pada pukul 11 pagi itu. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita RTM selepas mengadakan tinjauan persiapan di tapak acara tersebut bersama Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak, Datuk Misnu Taha. Di samping menyampaikan amanat kepada tetamu yang hadir, Datuk Sunaji Pijangka menyampaikan surat pemilikan tanah hak adat Putra NCR yang telah siap disukat, mengikut Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri. Ia melibatkan kawasan tanah NCR daerah Bintulu, Tatau dan Sebawah iaitu membabitkan kira-kira 29 kawasan rumah panjang. Penghormatan ya, kepada uh, semua penduduk Bintulu, ya, uh, bukan saja ketua masyarakat, ya, satu tadi uh, peluang di mana uh, dokumen uh, tanah ini, ya, NCR, hasil perimeter survey ini diberi. Ya kepada tuai rumah-tuai rumah dan keduanya sijil pelantikan ketua masyarakat. Tambah beliau Perdana Menteri juga akan menyerahkan surat lantikan kepada ketua-ketua masyarakat di tiga daerah terbabit. Dalam perkembangan lain, beliau turut memaklumkan bahawa satu ceramah perdana akan diadakan dengan menampilkan penceramah tersohor Datuk Ustaz Kazim Ilyas ceramah Anjuran Masjid Darul Hidayah Kidul itu akan berlangsung pada malam 30 Januari ini bertempat di Padang Dewan Suara Bintulu. Bekalan tongges di Sarawak adalah mencukupi dan pengedarannya terkawal untuk kegunaan tempatan. Timbalan Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDN KK Negeri, Abdul Hafiz Iraman, keadaan itu adalah tidak sama dengan kabar angin yang menyatakan bekalan tongges di negeri ini tidak mencukupi. Apabila kita membuat uh, tinjauan pada hari ini dan juga maklumat uh, yang kita perolehi, uh, bekalan tong gas di Negeri Sawak uh, sebenarnya adalah uh, mencukupi dan juga terkawal. Tong-tong ini uh, gas masih lagi ada di uh, pasaran di negeri Sarawak ini. Beliau ditemui pemberita selepas tinjauan ke salah sebuah lokasi pemborong tongges di Jalan Kucau dekat Kuching. Katanya memang tidak dinafikan terdapat peningkatan permintaan terhadap penggunaan tongges di negeri ini berbanding sebelumnya. Ini adalah disebabkan oleh beberapa faktor seperti pertambahan bilangan penduduk dan isi rumah yang menggunakan lebih daripada satu tongges. Selain itu, keadaan ekonomi yang semakin baik mewujudkan lebih banyak kedai runcit baru sekaligus menggantikan menggalakkan lebih banyak pemiliknya memohon lesen menjual gas petroleum cecair. Justru beliau berharap syarikat-syarikat pembekal seperti Petronas dan MyGas mengkaji semula jumlah tong gas yang diperlukan oleh penduduk negeri ini bagi memastikan bekalannya mencukupi. Dalam pada itu, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Negeri telah merekodkan 8 kes berkaitan penyeludupan gas petroleum cecair LPG dari tahun lepas sehingga awal tahun ini. Abdul Hafiz berkata daripada kes-kes tersebut sejumlah 233 tong gas dengan nilai sebanyak 61969 ringgit telah dirampas. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan dan Bekalan 1961. Saya juga memohon kepada agensi-agensi eh -agensi, uh, penguatkuasaan yang lain di sepadan uh, supaya terus lagi bekerjasama dengan KPDNKK untuk memberi eh uh, maklumat berhubung dengan uh, penyelurupan uh, gas ke negara luar sekiranya ada. Eh? Abdul Hafiz turut menyuruh orang ramai supaya melaporkan segera kepada KPDNKK sekiranya terdapat kesukaran untuk mendapat tong gas dari peruncitan bagi membolehkan tindakan segera diambil. Bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat CKM adalah untuk mereka yang memerlukan tanpa mengira latar belakang pemohon. Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga Dato Haji Fatimah Abdullah berkata, bantuan itu juga untuk semua kaum termasuk kaum Cina yang tidak akan dipinggirkan dalam menerima bantuan. Bantuan itu diberi bukan berasas kepada kaum ataupun etnik. Ianya diberi berasaskan kepada yang memerlukan. Jadi di bawah kategori iaitu warga emas yang miskin, uh, OKU yang miskin, kemudian uh, bantuan uh, untuk ibu tunggal di bawah skema BKK ataupun bantuan kanak-kanak, ini di antaranya. Berucap pada Majlis Sejaman Kasih Tahun Baru Cina 2016, bahagian Bintulu, beliau berkata kerajaan sentiasa memastikan golongan yang layak mendapat bantuan yang sewajarnya. Pada majlis itu juga beliau menyampaikan bantuan wang tunai sebanyak RM100 dan hamper kepada 150 orang penerima bantuan bulanan JKM bagi memeriahkan lagi perayaan tersebut. Dalam pada itu, beliau memberitahu seramai 6,780 orang akan menerima sumbangan Sejabat Kasih Tahun Baru Cina di seluruh negeri. Mengenai bantuan bulanan, beliau memberitahu JKM Sarawak telah membelanjakan sejumlah RM174 bagi 56,621 orang penerima di negeri ini. Para peniaga dan penjaja kecil di Sarawak perlu merebut pelbagai peluang yang disediakan kerajaan bagi mengembangkan peniagaan. Menteri Muda Pelancongan yang juga pengerusi Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC, Dato Haji Talib Zulpilip berkata, banyak bantuan yang telah disediakan kerajaan seperti bantuan keuangan bagi membantu peniaga dan penjaja serta usahawan khususnya Bumi Putra mengembangkan perusahaan mereka ke peringkat yang lebih tinggi. Selain itu, pelbagai agensi kerajaan turut mengadakan pelbagai program keusahawanan seperti latihan, pembangunan produk, promosi, bantuan dan ...dan primis perniagaan bagi membolehkan mereka bersaing... ...dan seterusnya berjaya dalam perniagaan masing-masing. Katanya apa yang penting, peniaga dan penjaja kecil... ...perlu serius dalam perniagaan mereka. Dato' Haji Talib berucap pada majlis makan malam... ...sempena Hari Penjaja dan Peniaga Kecil Bumi Putra... ...Peringkat Negeri Sarawak di Bintulu. Pada majlis tersebut, beliau turut menyampaikan anugerah penjaja... ...dan peniaga kecil Negeri Sarawak kepada Haji Osman Acem... ...dari Bintulu dan Rosnah Rosnah... Rosli dari Sarike. Majlis Bandaraya Miri telah menggerakkan 110 penguat kuasa dalam o pembersihan bagi memantau kebersihan bandar terutama premis-premis di sekitar Bandaraya Miri. Ini bagi memastikan Bandaraya Miri kekal dalam keadaan bersih dan tiada pembuangan sampah sarap di merata tempat. Datuk Bandar Miri Lawrence Lai berkata kuasaan kali ini turut menekankan komitmen pihak majlis dan kontraktor untuk bersama-sama turun padang bagi memastikan semuanya berjalan lancar dan akan diteruskan dalam tempoh seminggu. Fokus akan diberikan kepada kawasan pusat komersial terutama kawasan yang sering dikunjungi awam khasnya pasar jualan, tandas, kedai runcit dan lain-lain yang kotor. Beliau berkata demikian kepada pemberita semasa pelancaran of pembersihan berkenaan di Majlis Bandar Miri. Antara kerja-kerja pembersihan yang dijalankan termasuklah membersihkan longkang yang tersumbat, mengutip sampah selain memastikan ruang pejalan awam peniaga tidak dihalang oleh peniaga yang tidak bertanggungjawab. Penglibatan isteri anggota polis di Raja Malaysia PDRM dalam Persatuan Keluarga Polis berkep akan memberi manfaat kepada institusi kekeluargaan. Ketua Polis Daerah Miri, SCP Junaidi Bujang berkata banyak ilmu yang boleh dikongsi oleh ahlinya dalam membentuk keluarga yang ideal selain ilmu-ilmu pengetahuan lain yang boleh meningkatkan sosial ekonomi keluarga. Berucap pada perasmian Masyarakat Agong Perkip, Ibu Pejabat Polis Daerah Miri hari ini beliau berkata penglibatan mereka juga memberi kelebihan kepada suami kerana ia antara kriteria penting yang diukur dalam laporan penilaian prestasi tahunan LNPT ahlinya. Pada majlis tersebut, SCP Junaidi turut menyampaikan cenderahati dan sijil penghargaan kepada AJK Perkip Daerah Miri sesi 2015-2016. Turut hadir timbalan KPD Miri, Superintendent Stanley Jonathan Ringgit. Sukan Air Subis kembali lagi. Tahun ini pihak penganjur daerah Subis menjangkakan penganjuran kali ini mampu menarik kehadiran lebih 3,000 pengunjung. Sukan Air Anjuran bersama seberkas Bekenu, Pusat Hidmat Wakil Rakyat Bekenu dan Kelab Sukan Rekreasi Air Bekenu itu akan berlangsung di Sungai Sibuti Bekenu pada 19 hingga 21 Februari depan. Pegawai Daerah Subis Husini Bakir berkata sekitar tujuh acara sukan air bakal diadakan termasuk penubahan bot pam air, rakit, bot tenak dan sukan-sukan tradisional setempat. Beliau menjangkakan sukan itu nanti bakal mendapat sambutan yang menggalakkan daripada orang ramai terutama penduduk di sekitar daerah Subis yang merangkumi kawasan Bekenu, Niah dan Suai. Namun bila turut mengalu-alukan penyertaan dari luar khasnya dari Miri, Pintulu dan kawasan sekitar bagi acara terbuka. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mempengerusikan mesyuarat penyelarasan dan pembentukan jawatan kuasa program sukan air subis di Perkenu. Sebenarnya program sukan air perkenaan pelbagai aktiviti menarik telah diadakan antaranya persembahan sampingan daripada RTM Miri dan Larian Betan bagi mempromosikan sukan Malaysia selain bahkan melibatkan sekitar 400 buah gerai jualan. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, Naib Chancellor Unimas Profesor Datuk Dr. Mohd Khadim Suhaidi akan menyempurnakan program advokasi ilmuwan Profesor Negara bersama RTM Dusan Malaysia dan Unimas, Unimas Kota Samarahan pada pukul 9.50 pagi. Sementara itu pada pukul 9 pagi berlangsungnya sidang media aman Palestin Berhad mengenai bantuan musim sejuk Palestin Syria bertempat di Pejabat Aman Palestin Berhad Cawangan Sarawak. Manakala pada pukul 5 petang berlangsungnya majlis penutupan bengkel media dan laporan analitikal di Hotel Butik Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Delilah.